kita pun CGPA yang bagus tapi kita set dah communication skill, memang orang akan padah, oh nya tak set dah value sebabnya si pandai communicate. Kembali lagi dalam segmen Tok Mek Mada. Kami Emily. hari tu kami dengan orang baru, bukan orang baru tapi baru digandingkan bersama. Yeah. So hari tu kami rasa topik yang kami duk kelakar ya. Segmen-segmen lepas kan kita dah ada cerita seram, red flag. So hari tu kami rasanya sila general tapi nya benda yang jarang orang nampak tapi ada certain orang perasan benda ya. Macam ni lah. And then macam ni penasib kita rasa bila kita dekat exam apa semua nak kita duduk seorang-seorang tapi ujung-ujungnya kita rasa macam apa lagi belum cukup dengan aku tu. Macam ya. So nya macam tu kita sebenarnya dari kecil dah di set up dengan mindset macam kami lah. Kami pun dah berfikir dengan mindset yang ada dalam otak kami which is mun CGPA kita kacak kita pasti akan berjaya. Betul. Tapi hakikatnya bukanlah sekadar CGPA yang menentukan segalanya. So hari tu kami dengan Emily di episod tu akan bercerita sikit persoalan yang mungkin kami orang si perasan lah which is betulkah CGPA tu bukan penentu segalanya dalam dunia pekerjaan? Betul. Macam kita lah Emily, apa pendapat kita pasal orang pada CGPA tu sebenarnya bukanlah penentu segalanya dalam dunia pekerjaan. Jadi, kita lah. Okey, jadi kalau dulu kalau kita lepas belajar masa SPM lah kan. Masa SPM orang kata, SPM ni adalah penentu segalanya. Pasal untuk masuk universiti ya, kita dikatakan lagi yang CGPA ni adalah menentukan segalanya. Tapi realitinya bukan begitu. Kalau kamu orang pernah tengok, kalau dekat dunia pekerjaan ni, orang yang mempunyai CGPA yang tinggi, kadang-kadang mereka tidak tahu untuk bekerja sebab ilmu yang kita belajar di universiti itu adalah dekat sini. Tapi orang yang mempunyai CGPA yang tinggi ini tak semestinya mempunyai kemahiran yang lain. Jadi sebenarnya yang menentukan segalanya adalah cara kita membawa diri, cara kita belajar. Macam mana cakap macam mempunyai kesungguhan untuk belajar benda lain lah selain daripada apa yang kita belajar dekat uni, and cara kita membawa dirilah sebenarnya. Okay. Sebagai contoh lah, Okay. contohnya macam tu. Maksudnya bila kita di tempat kerja, contohlah kita ada majikan which is CGPA untuk orang A tu very very good lah. Orang pada berbanding dengan orang B, tapi ada sikit benda yang mencukupi untuk orang A terpilih dari segi pandang majikannya lah, macam ada kurang. Okey, CGPA netok okey tapi netok ada kurang sikit lah. Tapi macam yalah nak masuk Betul, kita ya. Betul. Jadi terdapat satu kiriman daripada trade store yang kami baca lah. Yang pada semakin kita dewasa, kita akan sedar yang bukan education gap yang buat kita tak sekufu. It's communication skills and emotional maturity. Tapi ada orang komen. Okey. Yang padalah. Okay. Education gap juga memainkan peranan penting dalam mencapai sekufu. Contoh mudah. Suami SPM saja, rasa SPM sudah cukup. Isteri ada degree dan suka belajar. Kalau tak persefahaman bab ini, nanti pendidikan anak-anak macam mana, dia kata. And then, seorang lagi jawab, dia punya apa yang dia tulis tu lah. Dia kata, tahap pendidikan ibu bapa tidak menentukan pendidikan anak-anak. Yang menentukan adalah sikap terhadap ilmu dan cara mendidik. Jadi saya rasa, kita janganlah sombong. Even kita ada degree ke, ada PhD ke. Cara pemikiran seseorang itu adalah ditentukan dengan cara kita adapt lah sekeliling kita, cara pengalaman kita apa semua. Jadi itu yang menentukan. That's why lah saya kata CGPA itu bukan penentu segalanya. Okay. Jadi ada yang komen lah. Dia kata betul sangat the chemistry, the connection to dua ilmu
skills wajib tu memang communication skill and emotional maturity. Bukan nak kata have no ujian but can minimize it. Seolah ada basic bertenang, terapung 30 minit. Bila dah terjun dalam lautan, perkahwinan ramai yang terkandas. Dia kata macam tu lah. Macam ya. So untuk kami lah, apa yang Emily padah ya, kami signifikan. CGPA bukanlah kami padah innocence thing yang macam kita perlu ambil tahu. CGPA yang memang kita perlu ambil beracuak lah. Betul. Sebab ia adalah value kita belajar. Maksudnya kita belajar betul-betul dekat mana-mana lah, which is CGPA kita good. Tapi bagi kami lah simple. Walaupun kita pun CGPA yang bagus, tapi kita ada communication skill, memang orang akan padah, oh nya tak ada value sebabnya si pandai communicate dengan orang macam mana. Contohnya lah, dekat bilik meeting apa semua nak, okay, kami bagi contoh kami lah. Kami sebenarnya ada sikit idea, which is kami rasa idea yang kami boleh kami boleh padah dengan orang lah dalam office ya. Tapi bila kami disuruh pada, okay, apa idea kita Arika? Kami tiba-tiba jadi blank. Betul. Apa aku nak padah tu? Aku tahu tapi kami pandai nak padah dengan orang. So that's mean which is kami belum ada communication skill. Maksudnya dekat dunia pekerjaan tu kita perlu faham. Kita perlu faham macam ni orang faham dengan apa yang kita padah ya. Yalah maksudnya. So ada sedikit kiriman dari thread juga yang ada padah dekat situ, skill penting yang ramai orang terlepas dalam hidup adalah yang pertama adalah skill komunikasi, which is kita bukan hanya bercakap je, tapi kita perlu pandai dengar and then respon dengan bijak. Jadi skill tu mungkinlah boleh sedikit membantu dalam kita untuk naik pangkat ke, selesaikan konflik ke, and then kita boleh bina networking yang power lah maksudnya. Macamnya. So dari siapa lah ambil perasan sebenarnya orang kini tu hanya mindsetnya macam pada lah mindsetnya, oh CGPA aku bagus, aku akan dapat kerja bagus. Tapi hakikatnya bila kita siapat embak diri kita dekat environment pekerjaan, kita pun akan rasa macam si best saya kerja kat situ. Orang situ macam si faham aku. Tapi hakikatnya dia datang dari pun lah macamnya. So senang je macam kami ada sikit cerita lah, which is kawan kami lah yang daripada nya kerja dekat sikit office tu, and then bosnya tu beri arahan which is nya suruh palah kerja tu, and then nya sebenarnya nya si confident apa sebenarnya arahan yang bosnya beri, tapi nya assume benda yang nya faham. Tapi bila nya dah hantar dengan bosnya, expectation dari bosnya sangat-sangat jauh. Maksudnya benda yang lari. Sebab nya rasa diri nya tak dah faham. Tapi nya sudah communicate pun dengan bosnya. Betul sih apa yang kita mau tu macam tu. Nya assume dirinya, okay aku dah faham lah. Mungkin nya mau benda tu. Macam ya. Nah Emily macam ya. So kami rasa kami boleh simpulkan lah sikit quote untuk benda tu, which is miscommunication is not about what you say but what the other person understand. Macam lah. Jadi macam itulah, attitude tu mesti ada. Kalau lah dulu kan kita dengar-dengar daripada pensyarah ke ataupun mana-mana lah, mereka kata, oh attitude kamu orang ni penting berbanding dengan CGPA. And benda tu betul. Walaupun kita kadang-kadang menafikannya. Tapi bila kita dah keluar daripada dunia macam belajar ni, dunia pekerjaan ni sangat jauh, sangat berlainan daripada kita belajar. Betul. So kita perlulah pandai membawa diri. Jangan sombong. Belajar. Belajar tu macam jangan je sampai universiti je terus tak nak belajar lagi. Dalam dunia pekerjaan pun belajar. Maksudnya bolehlah kita belajar setinggi manapun, but attitude dengan communication kita mesti tahu. Betul. Macam ya.
Jadi CGPA tu dia takkan pun membentuk orang tu. Ada aja orang yang Ada je mempunyai orang yang CGPA-nya mm. bagus. Bukanlah kami pada orang yang ada Mm-mm. CGPA bagus tapi nya terus nya tak nasib berjaya. Bukan. Maksudnya nya ada CGPA bagus, communication skill pun bagus, and then nya pun bagus dekat dunia pekerjaannya. Betul, Macam betul. ya guys. Ekstra lah, Ekstra betul, lah. betul. Macamnya. Macam kita, mesti kita fikir, mun kita pandai tak orang kenal kita, tapi hakikatnya mun kita si pandai communicate, kita set the value pun di mata orang. Macam ya. Orang ni dia unpredictable. Yes. Tak semua tu orang yang sama. Contohnya macam orang ni nampak je tak pandai tapi dia pandai benda lain. Contoh dia ada kemahiran yang melukis ke apa, dia pandai buat duit. Ada orang yang mempunyai CGPA ni dia tak pandai membawa diri. So dia akan stop dekat situ je. Tak ada kerja. So tak ada benda ni, tak ada benda tu sebab dia hanya fokus dekat pelajaran je. Macam itulah. Jadi apa yang kami dapat padahlah CGPA, apa yang kami dapat simpulkan untuk topik hari itu, CGPA penting, communication skill pun sangat-sangat pentingnya adalah dua benda yang saling berkait rapat. Mun saya ada CGPA yang bagus, communication skill kacak pun si dapat jual. Mun ada CGPA bagus tapi communication skill baik pun si dapat jual. Nya mak dua guys. Macamnya. So kami apa yang penting kini tu kerjasama guys. Okay, apa yang penting kerjasama. Macamnya. So apa yang kami mampu pada untuk dekat orang lah, which is if kita betul-betul mau grow upkan diri kita, janganlah hanya fokus pada sikit je. Which is kita kepong CGPA je. Benda lain kita sik mau atur. Attitude kita tak macam ya pun kita sik peduli. Asal CGPA aku kacak boleh lah tak sik boleh macam ya. Kita mesti berfikir kita perlu juga belajar macam ni, bercakap dengan orang dengan lebih jelas. Lepas macam ni kita mendengar dengan betul, and then macam ni kita memahami orang lain. So sebab dalam dunia sebenar tu orang sik nilai apa yang kita tahu je, tapi macam ni kita dapat suruh orang faham dengan apa yang kita mau sampaikan. Betul. Jadi pandai itu ada jadi apa yang pada pandai itu adalah satu kelebihan, tapi difahami itu adalah sesuatu kekuatan. Betul. So seimbangkanlah, janganlah terus fokus dekat satu benda. Okay. So sampai situ je lah podcast kami 2 hari tu. Jangan lupa follow semua social media Suara Sarawak, Peneraka Pemikiran Era Baharu. Zaz!